Kita nak bercerita tentang projek game Tic-Tac-Toe yang saya bangunkan ni dan macam mana ia dibangunkan. Semuanya menggunakan HTML, CSS dan JavaScript tanpa framework apa-apa yang menarik lah. Semuanya very raw dan vanilla. Okey, jadi untuk penerangan kita cuba dulu tengok main dulu macam mana apakah hasil dia. Jadi kita boleh main, dia akan memang akan bermula dengan player 1 dan player 2. Dah terbalik dan player 1 balik. Dan player 2 balik, dan player 1 balik, dan player 2 balik, dan player 1. Okey, kalau saya klik sekarang ni, player 1 akan menang lah. Okey. Jadi kalau kita klik, tengok kalau menang macam mana. Dia akan menandakan mana yang menang. Dan player 1 is the winner. Okey. Kita cuba untuk player 2 menang pula. Player 2, player 1 dan player 2. Macam mana player 2 nak menang ni? Okey. Dan player 2 dan player 1 dan player 2 menang. Dia tandakan mana yang menang dan player 2 is the winner. Okey, kita cuba kalau tak ada pemenang pula. Okey. Jadi yang ni dia kata stalemate, nobody wins. Okey, jadi itu apa yang kita nak achieve. Jadi macam mana ini telah dihasilkan. Okey, pertama sekali ini dia punya HTML. Okey. HTML dia kita ada satu ada title di sini, ada macam topik dia kat atas ni dan ada board. Dalam board ni kita ada satu sebelah atas, player 1 dan dia ada boxes dan boxes ni ada 9 box dan kita ada satu row kat bawah lah. Jadi satu row kat tengah ni, satu row untuk 9 box ni dan satu row kat bawah. Okey. Dan yang putih ni dan yang ada drop shadow tu adalah board. Yang ni Dan ada lagi satu. Jadi kat luar ni ada dua item. Board dengan H1. Kat dalam board tu ada tiga item. As simple as that aja. Okey. Kalau kita tengok CSS dia. Okey. Kita ada body ni jenis flex. Jadi dapatlah dua item ni kita duduk kat tengah-tengah. Dia justify content center dengan align item center. Jadi duduklah dia kat tengah-tengah. Kita buatlah minimum height dia 90 virtual viewable apa view height. Okey. Dan background dia slightly macam grey macam tu. Dan flex direction column. Kalau kita tak buat flex direction dia akan jadi macam row, dia akan duduk melintang lah. Jadi macam tu jadi kita jadikan dia duduk menegak. Okey, lepas tu kita ada yang player ni, kelas player atas dan bawah, player 1 dengan player 2. Yang itu, yang ini, just set dia punya border, uh, padding sama, text align sama, font sama. Tapi yang beza dia color. So sebab tu yang ni ada ID player 1 dan ada ID player 2. Yang itu dia berwarna, color dia biru, border dia dengan font color dia, dengan border dia dengan font color dia. Lepas tu dia ada satu situasi di mana kalau dia ada class turn juga. Jadi kita gunakan ni untuk menentukan dia punya giliran. Jadi kalau turn dia ada warna background sikit. Saya buat contoh kat sini. Kalau kita tambah sini player dan turn dia akan jadi biru. Okey, dan kalau kita buang kalau kita turn yang untuk yang merah ni untuk player tu pun dia ada background. Okey. Okey. Selepas itu kita ada effect bila kita hover ni dia akan ikut turn siapa dia akan ada background, ada objek lah kat situ, biru bulat ke ataupun pangkah ke kan. Yang itu sebenarnya daripada programming dia ikut turn siapa. So as it is kalau kita baru load game ni dia akan player 1, jadi keluarlah turn player 1, keluarlah yang biru. Tapi kalau saya buat by default apabila permulaan game dia akan terus bawah ni akan jadi merah kan. Jadi yang dalam ni akan jadi pangkah dan merah. Yang itu sebenarnya ada CSS dia. Apabila macam mana apabila box dan box itu ada player 1, kan dia ada after tu dia ada content dia dan ada warna dia dan ada size dia lah. Jadi nak buat contoh kat situ, andai katalah kat box ni saya letak player 1, jadi dia akan ada bulat kat situ. Kalau saya letak player tu dia akan jadi pangkah. Ini tengok kita bermain-main dengan dia punya kelas. Player 1, player 2. Okey. Selepas itu
Mostly itulah. Kita ada juga yang tambah-tambahan yang macam dia tak ada CSS effect, tapi kita ada kelas. Kita akan buat check apabila telah diklik, dia akan ada check. Kan sebagai contohnya, kalau sekarang ni turn player tu kita klik, kan, dia sebenarnya ada check. Kalau kita inspect elemen dekat situ, kita boleh tengok dekat elemen itu, okay, box player tu check, dia ada check. Sebab dia ada check itu, dia akan tidak boleh diklik lagi. Dan kita nampak dia ada player tu. Okey, jadi kita dah ada HTML dengan CSS dia, dia punya kod di sini akan bermain-main dengan CSS tersebut, dengan kelas CSS kelas tersebut. Pertama sekali, setiap kotak ni sebab dia duduk dalam tu, dia ada giliran array dia lah, index array dia. So, ini kotak yang kosong, kotak yang 1, kotak yang 2, kotak yang 3, kotak yang 4, kotak yang 5, kotak yang 6, kotak yang 7, kotak yang 8. Kosong sampai 8 kotak. Okay? Jadi, oleh sebab itu, kat sini kita tengok 8 cara untuk menang. Sama ada dia dapat kotak pertama, kotak 012 ataupun kotak 345 ataupun kotak 678 ataupun kotak 036 ataupun kotak 147 ataupun kotak 258 ataupun kotak 048 ataupun kotak 246. Okey. Jadi itu cara untuk menang. Jadi kita dah set kat sini. Ini cara untuk menang. Jadi pertama sekali, mula-mula sini by default kita set lah kat sini current turn siapa. Mula-mula sekali kena ada satu seorang punya current turn kan. Jadi kita boleh set current turn 1 contohnya. Apabila kita buat set current turn 1, application by default yang tengah turn dia akan jadi ada background color. Dan siapa yang tengah turn, dia akan ada hover effect. Nanti kita tengok hover effect tu macam mana. Okey. Dan andai katalah current turn adalah 2, jadi yang bawah ni yang ada background color dan ada hover effect. Okey. Kemudian itu satu. Uh, jadi yang pertama sekali kita nak tengok pada macam mana kita nak buat supaya dia boleh berubah. Sama ada dia apa ni, kita hover dia pangkah ataupun dia bulat. Yang sebenarnya kita ada uh, event untuk mouse over dan event untuk mouse out. Okey. Jadi, kita kat sini kita ada current turn. Okey. Bila on mouse over, kita akan letak, kita tengok adakah apa ni kotak itu. Kita mula-mula kita tengok ni. Di mana mula-mula kita dapatkan box container. Okey. Semua boxes, kan yang boxes tu yang besar tu. Lepas tu boxes container ni kita dapatkan event list, add event listener mouse over. Lepas itu kita dapatkan target dia. Target itu salah satu kotak lah, yang mana satu kotak dia. Okey. Kalau target dia ada kalau target dia ada check, kita akan abaikan sebab kan sini kalau not baru kita uh, kita add class player dan kita add class temp. Okey. Lepas tu bila mouse out, kita akan tengok ada tab tak. Kalau ada tab, kita akan remove dan kita akan remove player turn tu. Jadi dapat kita effect masuk dan keluar, masuk dan keluar kan, masuk dan keluar, masuk dan keluar. Okey, dia tertakluk kepada turn sebab kita akan, ini pun kita gunakan sebagai apa tu, kelas juga kan. Jadi bila masuk jadi biru, keluar untuk biru yang seterusnya, masuk dan keluar, masuk dan keluar. Okey, itu untuk nak tahu turn yang siapa. Kemudian kita ada event apabila telah diklik. Okey, kita ada event apabila telah diklik. Mula kita nak tengok klik ni berjaya ke tidak. Yang ini kita KIV dulu. Saya akan komenkan yang ini.
Okey. Apabila telah diklik, kita tengok sini, dia pakai yang boxes container ni. Apabila kita klik boxes ni, dia tengok target dia apa, iaitu yang mana kotak kecil yang mana satu. Uh, Kalau dia box, itu betul lah. Lepas itu, kita nak dapatkan ini indeks yang mana. Kita nak dapatkan kotak yang mana satu. Jadi kita pakai kod macam ni, array, kita create array daripada click element tu, lepas tu index of click element. Jadi kita akan dapat dia child yang mana satu. Kosong ke, satu ke, dua ke, tiga kan. Kemudian kita check, dah ada check belum? Kalau dah ada check, kita kena abaikan sebab player lain dah pilih ataupun kita dah pilih sebelum tu. Okay. Lepas tu kalau tak ada, tertaluk kepada turn siapa. Ini kita ada turn kan. Dan kita pun check lah dia. Okay, kita tambah player dengan player 1 atau player 2 atau player 3 dengan tambah check. Jadi kalau kita klik, okay. Okay, kita tak kat sini current turn, if not check, current turn, check. Okay, kita cuba reload sekejap. Kita klik. Okay, sebab bila mouse out tu dia akan apa, dia akan mouse out lah. Dia akan remove masa mouse out. Andai kata, kalau saya komen ni kejap, tapi nanti kan mouse out dia tak hilang-hilang. And kita tambah sikit rules sini. Just nak demonstrate. Over element. Tidak contain check. Jadi kalau ada check, jangan kacau. Okey, jadi kita klik ni, dia akan ada. Kita klik ni, dia akan ada. Okey. Okey. Sekarang ni saya komen tadi, kita tak check lah dia dah menang ke tidak kan. Kalau kita tukar ni kepada player tu, bermakna dia akan guna current turn ni, tambah kelas apabila telah diklik. Di sini kan. Okey, dia akan tambah dan current turn. Current turn sekarang player tu kan. Jadi dia akan jadi pangkah. Okey. Jadi yang itu okey. Jadi kita uncomment yang ini. Bila uncomment yang ini, mula-mula kita check winner. Bila dah klik ni, dia check adakah orang yang baru jalan ni dah menang ke? Kan dia ada check winner, ada function tu check winner. Yang ni ada bit of timeout lah. Sebab kita nak supaya yang ni kalau check winner, kalau win tu kita akan jadikan dia kuning tu kan. Dia ada sedikit issue bug sikit JavaScript ni. Kena bagi dia masa. So dia ni ada 10 millisecond. Kita set CSS dia dulu baru kita alert. Keluar alert. Kalau tak sempat dia keluar alert, dia tak sempat set CSS. Bila kita okay je, dia kan reset the game. Okay. Else, kalau tidak menang, adakah dah stalemate? Adakah tak ada siapa-siapa menang? Tapi kat sini, if not stalemate, kita akan update turn, tukar giliran. Kita tengok yang check winner ni dulu. Kita tengok tukar giliran lah. Tengok update turn. Update turn ni, kalau current turn adalah player 1, kita jadikan dia player 2. Else, kita jadikan dia player 1. Faham tak? Okay, kalau dia player 2, kita jadikan player 1. Kalau current lah, current turn player 2, kita jadikan player 1. Dan kalau current turn player 1, kita jadikan player 2. Lepas itu, kita remove kan kat sini, kita boleh set siapa yang tengah jalan. Biru ke merah ke? Biru ke merah yang dua atas dengan bawah kan? Player 1, player 2. Yang itu kita ada turn. Jadinya, kita buang aja dekat dua-dua. Dan kita cari siapa punya current turn sekarang ni. Dan yang itulah kita akan tandakan dengan class turn ini. Jadi, yang ini kita remove. Yang ini kita tandakan. Get element. Sebab dia punya element ID dengan kelas sama tadi. Jadi, kita tambah turn. Jadi, macam tu kita update giliran. Okay. Jadi, kita check. Dah menang belum? Yang ini If check winner. Jadi, kat sini. Sekarang ni winner by default false. Kita dapatkan semua boxes. Kan? Bila kita dapatkan semua boxes. Lepas tu kita loop through win. Win ni tadi adalah array yang di atas ini. Kat sini kita tengok ada 8 array 8 item. 1 item, 2 item, 3 item, 4 item, 5 item, 6 item, 7 item, 8 item. Okey, jadi dia akan loop 8 kali. Kat sini. Jadi dia tengok adakah apa ni current turn kan? Adakah kotak ni
ada current turn, ada player 1 atau player 2. Dan kotak seterusnya ada player 1 atau player 2. Jadi check. Yang ni player 1 tak? Yang ni player 2, player 1 tak? Yang ni player 1 tak? Lepas tu dia check juga. Ke bawah pula. Yang belah kiri ni. Atas ke bawah. Yang ni adakah player 1? Yang ni adakah player 1? Yang ni adakah player 1? Kalau current turn ada player 2, dia akan check against player 2 lah. Okey. Kalau ada kan, if ni, kalau mana-mana true, dia akan tambah winner. Apabila kita tambah winner contoh saya tambah winner kat sini, uh, dan apa, player 1. Kan. Jadi kalau ada winner, dia akan ada background kuning. Okey. Jadi itu yang winner tu. Okey. Jadi dia akan tambah winner dekat kotak-kotak yang ada kemenangan tu. Dia set lah winner tadi false kepada true. Jadi bila kat sini, dia pun return lah check winner true. Jadi kalau check winner true, dia akan run yang dalam ini. Dia akan mana? Reset the game. Reset the game ni kita reset lah balik semua. Kita reset lah yang ni player. Atas dengan bawah ni kita remove the turn. Lepas itu untuk setiap box ni kita remove lah sama ada player 1 ke, player 2 ke, check ke, winner ke, tap ke, semua kita akan remove. Kita set lah balik current turn adalah player 1. Stalemate ni pula kita check macam ni. Okey kata kat sini, andai katalah tak ada winner dan kita nak pastikan tak ada stalemate. Tak ada stalemate maknanya kotak belum habis lagi. Kalau kotak semua dah penuh, stalemate lah, tak ada siapa menang kan? Dan tak siapa menang. Okey. Tapi kalau tak ada stalemate, kita boleh update turn. Tapi stalemate tu apa? Stalemate ni kita tengok semua kotak. Okey. Kita tengok semua yang check. Apabila telah diklik, kita akan tambah kelas check ni. Jadi kita document, query selector, check. Length dia ada tak sama dengan 9 sebab kita ada 9 kotak. Kalau dia sama dengan 9, maknanya kesemua 99 kotak telah di-check, telah diklik. Jadi kita alert, stalemate, kita pun reset game, kita return lah true, otherwise kita return false. Jadi begitulah game ini tadi. Saya set balik default dia pada player 1. Okay, kita main lagi sekali. Menanglah player 1. Begitulah kita buat tic-tac-toe game.